أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة إلى حضرة النبي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه الكرام، ثم إلى صاحب المؤلف الكتاب للإمام زكريا الشرف النووي، وصاحب مترجم هذا الكتاب للإمام الحبيب أحمد بن محمد بن سبيل، أن الله يفتح علينا وعليكم فتوح العارفين ويباركنا وإياكم بالدين، وعلى من نوى أصلكم الصالح، وعلى من نوى شيخنا ومربينا ومرشدنا سيد الإمام الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حبيب، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. إياك نعبد. بسم الله الرحمن الرحيم. أويت تعلم وتعليم وتذكر وتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه. تفضل. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به النظر وتنفرج به الكرام وتقضى بالحوائج وتنال بها الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم، وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأخيار ومفتاح باب اليسار سيدنا مولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحاب الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. اللهم صل على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري واجمعنا به في كل أطوار، وعلى آله وصحبه أنور. اللهم صل على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه موالاه، ولا حول ولا قوة إلا بالله. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kita dapat berjumpa dalam keadaan sihat wal afiah. Mudah-mudahan perjumpaan kita ini diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita akan sambung pengajian kitab Riyadhus Shalihin pada bab yang ke-56, bab jawazil akhdhi min ghairi mas'alati wala tatallu'in ilaih. Bab yang memperjelaskan tentang mengambil tanpa meminta atau mengintai mengharap-harapkan. Bab yang ke-58 insya-Allah, dan ia hanya ada satu potong hadis sahaja. Bismillahirrahmanirrahim. An Salim bin Abdullah bin Umar an abihi Abdullah bin Umar an Umar radhiyallahu anhum qala كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعطيني العطاء فأقول أعطه من هو أفقر إليه مني، فقال خذه إذا جاءك من هذا المال شيء وأنت غير مشرف ولا سائل فخذه فتمول فإن شئت كله وإن شئت تصدق به وما لا فلا تتبعه نفسك. قال سالم فكان عبد الله لا يسأل أحدا شيئا ولا يرد شيئا أعطيه. متفق عليه. Dari Salim bin Abdullah bin Umar, dari ayahnya yaitu Abdullah bin Umar, dari Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhum ajma'in. Katanya,
Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adapun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu yu'tihi al-'ata, memberikan ia suatu pemberian, memberikan yu'tini, memberikan saya al-'ata, satu pemberian. Berarti Rasulullah memberikan suatu hadiah, Rasulullah memberikan suatu pemberian. Fa'aqul, maka saya berkata, a'tihi man huwa afgar ilaihi minni, berikanlah itu kepada orang yang lebih memerlukan padanya daripada saya sendiri. Rasulullah memberikan dia sesuatu dan dia pun memperjelaskan, berikanlah kepada seseorang yang lebih memerlukan daripada saya ini. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memperjelaskan, khudhu, ambillah ataupun ambillah, dari kasih ni ambil. Idza ja'aka min hadzal mal syai' wa anta ghairu musyrifin wala sa'ilin fakhudhu fatamawwal. Berikanlah kepada orang yang lebih memerlukan daripada saya. Kemudian Nabi SAW jelaskan, ambillah saja pemberian ini. Jika ada sesuatu yang datang dari harta ini, sedangkan engkau tidak mengharapkannya, tidak pula memerlukan memintanya, padahal engkau diberi dengan keikhlasan hati, maka ambillah itu. Fa in syi'ta kullu wa in syi'ta tasaddaq bih. Jadikanlah ia sebagai hartamu yang betul. Jikalau engkau suka, makanlah. Dan jikalau engkau suka, maka sedekahkanlah dengannya. Tetapi jikalau tidak demikian, artinya datangnya harta itu dengan sebab diharapkan untuk diberikan atau kerana diminta, maka janganlah engkau memperturut-turutkan hawa nafsumu, iaitu melakukan itu, dan kalau diberi jangan pula menerimanya. Maka berkata Salim, berkata, maka Abdullah tidak pernah meminta sesuatu apapun dari orang lain dan tidak pula menolak sesuatu pemberian jika ia diberi. Para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, hadis ini dalam bab yang ke-58, walaupun hanya satu potong hadis, mengajarkan kepada kita tentang salah satu daripada ajaran-ajaran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ajaran dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak pernah meminta-minta dengan orang, tak pernah minta. Walaupun Nabi sangat-sangat memerlukan, Nabi patut untuk diberi, tapi Nabi SAW tidak pernah meminta. Bahkan Nabi lah yang selalu memberikan kepada orang. Nabi yang selalu memberikan kepada orang. Maka di sini Nabi mengajarkan kepada kita, walaupun kita diberi oleh seseorang hadiah, kalau kita perlukan hadiah tersebut, maka ambil. Kalau tidak memerlukan hadiah tersebut, maka jangan pernah tolak pemberian orang. Apa yang patut kita buat? Ambil pemberian orang tersebut, dan kalau kita mengetahui ada orang yang lebih afgar, yang lebih memerlukan kepada kita, yang lebih mengharapkan kepada kita, maka berikanlah kepada orang tersebut. Berikanlah kepada orang tersebut. Jikalau kita suka pada barang tersebut, kita nak gunakannya, maka silakanlah gunakan barang tersebut. Silalah gunakan barang tersebut. Tetapi janganlah kita suka meminta-minta dengan orang. Janganlah kita suka, dalam arti kata lain juga, janganlah kita suka meminta-minta sampai kita meminta ini dijadikan sesuatu benda yang kita harap, benda yang kita mengharapkan. Ini tidak betul para jemaah sekalian. Zaman sekarang banyak orang suka membuat sesuatu tetapi memikirkan tentang apa? Tentang hadiahnya. Kalau minta tolong dengan orang, ditanya ainal bakshis, ada upah ke? Tak ada upah. Minta hadiah, diberikan sedikit tak cukup, minta lagi. Minta lagi. Seharusnya para jemaah sekalian, agama Islam tidak pernah mengajar kita untuk meminta-minta.
Tapi kalau kita bekerja, kita sudah ada apa? Kita sudah ada gajinya, kita sudah ada paymentnya para jemaah sekalian. Ya. Dan kalau kita memang orang tidak memerlukan untuk meminta, maka jangan kita minta. Kita sudah pernah pelajari hadis Nabi SAW. Kita nak memberikan kepada orang ini ada 3 macam yang boleh diberikan, yang telah dijelaskan ya di dalam hadis tersebut. Dan sekiranya kalau orang beri kepada kita, jangan tolak para jemaah sekalian. Ada orang menolak pemberian tersebut, ini tidak betul para jemaah yang dirahmati Allah. Orang kasih, ambil. Orang tak kasih, jangan minta. Ya, jangan minta. Melainkan memang kita ini memang memerlukan. Kita ini orang yang perlu, ya, maka kita minta. Tapi minta kita setakat keperluannya sahaja. Tapi zaman sekarang dah jadi satu trend, dah jadi satu fashion para jemaah sekalian. Kalau kita tanya dengan orang, awak perlu ke tidak? Tidak perlu. Pasti dia akan jawab, oh saya senantiasa perlu. Tu problem para jemaah sekalian ya. Senantiasa perlu. Wala haula wala quwwata illa billah. Ya, inilah sepotong hadis daripada Nabi SAW pada bab yang ke-58. Seterusnya bab yang ke-59. Babul hathi 'alal akal min amal yadihi wa ta'affufi bihi 'anis su'al wa ta'arrudi lil i'ta'i. Ya, bab yang memperjelaskan tentang makan dari hasil tangan dia sendiri. Dia kerja, dia bercocok tanam. Ya, dia menggunakan tenaga badan dia, menggunakan akalnya dan sebagainya, dan menahan diri dari meminta serta menuntut agar diberi. Bagaimana ni para jemaah yang dirahmati Allah? Ya, baik. Al-Imam An-Nawawi rahimallahu taala mendatangkan sepotong hadis dari Al-Imam An-Nawawi rahimallahu taala mendatangkan sepotong ayat Al-Quran para jemaah sekalian. Ya, ayat Al-Quran dalam surah Al-Jumu'ah pada ayat yang ke-berapa? Pada ayat yang ke-10. Apa kata Allah Subhanahu wa taala pada ayat yang ke-10? Ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fa idza qudiyatis shalah fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Ya, wabtaghu min fadlillah. Kalau kita teruskan ayat tersebut, wabtaghu min fadlillah wadhkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Fa idza qudiyatis shalah, apabila kamu selesai dari melaksanakan ibadah solat, fantashiru fil ardi. Fantashiru, apa maksud intashiru? Bertaburanlah kamu. Maksud bertaburan tu apa? Ya, pergilah kamu mana kamu nak pergi di muka bumi Allah Subhanahu wa taala ini, ya, dengan mencari rezeki. Wabtaghu min fadlillah. Wabtaghu min fadlillah. Bertebarlah kamu, ya, dengan apa? Kita mencari hajat kita, maka Allah Subhanahu wa taala akan kurniakan kita kurniaan Allah Subhanahu wa taala. Ya, Imam Nawawi berhenti sampai di situ sahaja. Ya, berhenti sampai di situ saja. Kalau kita lengkapkan ayat tersebut, Allah jelaskan wadhkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Maka ingatlah kamu semua kepada Allah dengan ingatan yang banyak agar supaya kamu itu apa? Kamu itu berjaya di dunia dan juga di akhirat. Maka di sini para jemaah yang dirahmati Allah, ya, asal usul ayat ini para jemaah yang dirahmati Allah diperingatkan oleh Allah berkenaan tentang ibadah solat. Kalau Allah panggil kita untuk solat, maka bergegaslah kita untuk melaksanakan ibadah solat tersebut. Ya, ibadah solat tersebut jangan kita lengah-lengahkan. Ayat sebelumnya, pada ayat yang ke-9 dalam surah Al-Jumu'ah, Allah Ta'ala jelaskan, ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salati min yaumil jum'ati fas'au ila dzikrillahi wa dzarul bai'. Dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ya.
Wahai orang-orang yang beriman. Tuh Allah Ta'ala jelaskan. Ya ayyuhalladzina amanu. Wahai orang-orang yang beriman. Berarti apa para jemaah sekalian? Orang yang ingat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dia tahu ini tanggungjawab dia, amanah besar daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dia orang yang ada iman. Tetapi kalau dia lupa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dia tidak mau beribadah kepada Allah Ta'ala, dia meninggalkan solat, dia tarikus solat, dia tidak ada, dia bukanlah orang yang beriman dan dia perlu taubat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Idza nudiya lis-salati min yaumil jum'ati, apabila kamu diseru, dipanggil, hayya 'alas shalah, dipanggil untuk melaksanakan ibadah solat, lebih-lebih lagi pada hari Jumaat. Fas'au ila dzikrillah, maka bergegaslah kamu, cepat-cepatlah kamu. Maksud bergegas itu apa? Para jemaah sekalian, apa sahaja perkara-perkara yang menghalang untuk orang itu melaksanakan ibadah kepada Allah Ta'ala, singkirkan. Ya, apa sahaja yang menjadi penghalang, yang menjadi mani' untuk orang itu beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, singkirkan. Dan juga diperjelaskan apa sahaja perkara-perkara tersebut boleh kita selesaikan sebelum dipanggil oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, selesaikan. Maka waktu itu dikhususkan khasah untuk Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Fas'au ila dzikrillah, maka bergegas-gegas, jangan lagi kita apa? Kalau bahasa kita bilang jangan terhege-hege lagi, ya. Jangan kita lambat-lambatkan lagi, cepat-cepat terus, ya. Jangan tunggu-tunggu lagi para jemaah sekalian. Sebab itu panggilan yang mulia, bukan panggilan, bukan nida minal khalq, ya, bukan panggilan daripada makhluk, tetapi an-nida minal khaliq, panggilan daripada yang Maha Pencipta, Allahu Rabbul Alamin. Allah panggil kita, hayya 'alas shalah, bismillah, tawakkal Allah. Tak usah lagi banyak cakap. Wa darul bai', dan tinggalkan semua perkara-perkara jual beli. Apa maksud bai' ni para jemaah sekalian? Apa sahaja perkara-perkara berkenaan tentang hubungan keduniaan yang boleh melupakan kita, melalaikan kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, tinggalkan para jemaah sekalian. Tinggalkan. Dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Itulah dia perkara-perkara yang sangat-sangat baik untuk kamu sekiranya kalau kamu itu mengetahui tentang perkara tersebut. Barulah Imam Nawawi jelaskan, fa idza qudiyatis shalah. Nah, apabila orang itu telah selesai daripada ibadah solatnya, fantashiru fil ardi, maka dia apa? Dia bertaburanlah. Pergilah mana awak nak pergi. Awak nak cari rezeki, awak nak cari makan, awak nak tidur, awak nak jalan, awak nak apa? Pergilah. Wabtaghu min fadlillah, kata Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Niscaya kamu akan apa? Allah Ta'ala akan kurniakan apa yang kamu maukan. Apa yang kamu maukan, apa yang kamu hajarkan. Dan jangan lupa Allah Ta'ala jelaskan, wadhkurullaha katsira, dan ingatlah kamu kepada Allah dengan ingatan yang banyak. Berarti apa para jemaah sekalian? Tadi bila kita diseru oleh Allah Ta'ala untuk kita memenuhi panggilan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, berarti kita dalam ingatan kepada Allah Ta'ala, di dalam hadratullah. Dan bila kita keluar daripada ingatan kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, iaitu kita sudah selesai solat, kita nak pergi mana-mana pun jangan lupakan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Senantiasa berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ya, senantiasa kita berzikir kepada Allah Ta'ala. Jangan sampai kita lupakan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kita istighfar kepada Allah, kita bertasbih kepada Allah, kita bertahmid kepada Allah, kita bertakbir kepada Allah, kita bertahlil kepada Allah, kita ingat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah. Imam An-Nawawi rahimallahu ta'ala mulakan bab yang ke-59, bab tentang anjuran makan daripada hasil usaha tangan sendiri. Maksud usaha tangan sendiri itu bagaimana? Jangan minta-minta dengan orang. Awak nak makan, buat sendiri. Ya, awak nak makan, buat sendiri. Begitu maksud dia para jemaah yang dirahmati Allah. Tapi macam yang macam kita beli itu macam mana Ustaz? Ya, kita nak minum kopi, gahwah, kita pergi kedai, kita beli.
Ya, kan dengan usaha kita sendiri, kita pergi kedai tersebut. Nah, begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah. Baik, mari kita lihat apa hadis yang pertama yang dijelaskan oleh Imam An-Nawawi rahimahullahu taala pada bab yang ke-59 ini. Bismillahirrahmanirrahim. وعن أبي عبد الله زبير بن عوام رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأن يأخذ أحدكم أحبله ثم يأتي الجبل فيأتي بحزمة من حطب على ظهره فيبيعها فيكف الله بها وجهه خير له من أن يسأل الناس a'tauhu au mana'uh. Rawahul Bukhari. Dari Abu Abdullah, yaitu Zubair bin Awam radhiyallahu an, seorang sahabat yang jalil, seorang sahabat yang agung radhiyallahu an. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, niscaya jikalau seseorang dari engkau semua itu mengambil tali-tali untuk mengikat, lalu ia datang di gunung, kemudian ia datang kembali di negerinya dan membawa sebongkokan kayu bakar di atas punggungnya, lalu menjualnya, kemudian dengan cara sedemikian itu Allah menahan wajahnya, yang ini dicukupi keperluannya, maka hal yang semacam itu adalah lebih baik baginya daripada meminta-minta sesuatu pada orang-orang, baik mereka itu suka memberinya atau menolaknya. Apa maksudnya ni para jemaah yang dirahmati Allah? Maksudnya, apa maksud tali-tali yang diikat, ya, yang diletak di belakangnya dan sebagainya? Apa maksudnya? Maksudnya sekiranya kalau rezeki kamu itu, pendapatan kamu itu, kecukupan kamu itu adalah seperti gunung besarnya, dan kamu nak makan sendiri pun tak akan habis, maka jangan pernah suka-suka minta-minta dengan orang. Maksudnya apa? Cukup dengan apa yang Allah Subhanahu wa taala kurniakan. Syukur banyak-banyak. Tapi zaman sekarang inilah banyak orang lupakan Allah Taala. Banyak orang dengan sifat tamak haluba, dan banyak orang dengan sifat tak pernah rasa cukup. Wa qalilun min ibadiyasy syakur. Sangat sikit di kalangan hamba-hamba Allah Ta'ala yang bersyukur atas nikmat Allah. Bila kita bersyukur atas nikmat Allah? Kebiasaan lumrahnya manusia bila dia bersyukur kepada Allah apabila dia sihat. Ya, sihat. Apabila dia sihat, apabila dia dapat increment, naik gaji, apabila dia dapat bonus, apabila dia dapat rezeki, baru dia bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau kita lihat cerita-cerita orang-orang salihin, orang-orang aulia Allah, ya, orang-orang yang al-arifuna billah, orang-orang yang as-siddiqin, orang-orang yang takut pada Allah, orang-orang yang berjalan di atas muka bumi Allah Ta'ala ini dengan benar, dalam keadaan apa sahaja, mereka tetap bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mereka apabila ditimpa sakit, marat, sakit, tetap mereka syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kerana apa? Dengan sakit ini, mereka dapat ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, dengan sakit ini, mereka dapat ingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kadang-kala manusia itu sudah minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak pernah merasa syukur. Manusia itu selalu tamak, haluba para jemaah sekalian. Selalu tamak, nak lagi, nak lagi, nak lagi. Akhirnya itulah dia maksud daripada hadis ini. Meletakkan tali sampai kau ikat gunung tersebut, kau boleh bawa gunung tersebut ke mana-mana. Kau nak makan seorang, gunung tu pun tak akan habis. Tapi itulah sifat manusia, suka sangat minta-minta. Walaupun gunung itu kau dapat dengan tangan kau sendiri. Tu dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingat, jangan sampai kita terjadi perkara ini. Hadis yang kedua, wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la an yahtatiba
ahadukum huzmatan ala zahrihi khairun lah min an yas'ala ahadan fayu'tiyahu aw yamna'uh. Dari Abu Hurairah radhiyallahu an, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, niscaya jikalau seseorang dari engkau semua itu mencari sebungkukan kayu bakar dan diletakkan di atas punggunganmu, itu adalah lebih baik daripada meminta-minta, daripada seseorang kemudian orang yang dimintai itu memberinya atau menolak permintaannya. Ini hadis yang kedua ni sama seperti ya nasihat Nabi SAW pada hadis yang pertama. Para jemaah sekalian, Nabi ulang sekali lagi walaupun dalam riwayat yang lain. Ya, tadi hadis yang pertama riwayat daripada seorang sahabat Nabi yang bernama Sayyidina Zubair bin Awam. Hadis yang kedua daripada Abu Hurairah radhiyallahu an. Walaupun isi kandungannya hadis yang pertama tu panjang dan hadis yang kedua ini pendek, tapi isi kandungnya sama para jemaah sekalian. Berarti kalau sama berarti apa para jemaah sekalian? Sama berarti memang banyak penyakit manusia. Ya, memang banyak penyakit manusia ni. Apa dia? Dia dah dapat dah, ya. Dia dah dapat apa yang dia nak. Nabi ibaratkan dia dapat sebongkah kayu. Yang hadis yang pertama, sebongkah seperti gunung. Dia sudah dapat apa yang dia nak. Ya, dia sudah dapat apa yang dia nak dah para jemaah sekalian. Ya, kemudian ya, kalau ada orang minta dengan dia, orang ada minta dengan dia, dia ada rezeki, orang minta dengan dia, apa seharusnya? Kasih. Kasih. Dan jangan dia, kalau orang beri dia, jangan dia tolak. Dan kalau orang minta dengan dia, jangan tak pernah tak kasih. Itu dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ya, Nabi SAW diceritakan pernah Nabi SAW itu mempunyai beberapa keping duit para jemaah sekalian. Nabi keluar dari rumah sudah 1 minggu. Nabi SAW tidak makan. Usbu' kamil Nabi SAW la yakul, tidak makan para jemaah sekalian. Maka Nabi keluar daripada rumahnya ke pasar, ya, nak membeli hajatnya di pasar. Nabi ada lebih kurang 6 keping duit kalau tidak silap saya. Maka orang datang jumpa Nabi SAW yang dia ini dalam keadaan susah dan dia ini memerlukan keuangan untuk membeli makan ahli keluarganya yang sudah 3 hari tak ada makan. Maka Nabi tanya dengan dia, berapa engkau perlukan duit? Aku perlukan 4 keping duit. Tadi Nabi ada 6 keping duit. Sita. Ya, orang ini perlukan 4, arba'ah. Maka Nabi kasih 4. Ya, 6 tolak 2, 6 minus 4 equals 2. Tinggal 2 para jemaah sekalian. Ya. Datang orang lagi jumpa Nabi SAW, lahuddin, dia ada hutang. Kalau hari ini dia tidak selesaikan hutangnya, khalas. Kalau hari ini tak selesai ni hutang, habis. Rumah dia habis, ya, tanah dia habis, harta dia semua habis. Maka Nabi tanya dengan dia, berapa yang kau perlukan? 2 keping duit. Nabi tadi ada 6. Ada orang datang minta 4. He has 6 pieces of money. A person came to him, need 4. So Nabi gave him 4. Left two pieces of money. And Nabi SAW 1 week without food. 1 week without food. Please ask ourselves. Ever ourselves 1 week without food? Oh, 1 day with a food for 1 week. La haula wala quwwata illa billah. Akhirnya Nabi kasih. A person came to Nabi SAW, asked for 2 pieces of money because he has debts. If he can't pay by today, finish. Everything will be gone. Everything will be gone. So then Nabi SAW gave it to him. 2 pieces. And Nabi SAW doesn't have anything. Look, this is our Prophet. This is Rasulullah SAW. Are we sure we can do that? Oh, a very good example of Nabi SAW. A very good example. A very good example of Nabi SAW.
Wa anhu 'anil Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, dari Abu Hurairah radhiyallahu an, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, kana Daud alaihi salam, adapun Sayyidina Daud, Nabi Allah Daud alaihi salam, la ya'kulu illa min amali yadih, tidak memakan sesuatu perkara pun, ya, kecuali dari hasil tangannya sendiri. Hasil dari tangannya sendiri. Apa maksudnya ni para jemaah sekalian? Hasil dari tangannya sendiri, maksudnya tidak lain dan tidak bukan, Sayyidina Daud alaihi salam itu tidak akan makan kecuali dengan hasil dia sendiri. Sayyidina Daud alaihi salam, beliau itu seorang tukang besi para jemaah sekalian. Ya, tukang besi. Ya, Sayyidina Daud alaihi salam yang berada di bumi Palestin sana, yang sekarang dalam keadaan susah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ya selamatkan bumi Baitul Maqdis, selamatkan bumi Palestin, selamatkan Masjidil Aqsa. Allahumma ansurna wansur muslimina fi Baitul Maqdis insyaallah, amin. Allahumma amin. Ya, maka di sini para jemaah sekalian, Nabi Daud alaihi salam yang mana Allah Subhanahu wa taala sebut beberapa kali di dalam Al-Quran tentang Sayyidina Daud alaihi salam, ya, maka ambil contoh para jemaah sekalian. Ya, apa yang kita nak ambil contoh? Ini Sayyidina Daud seorang nabi, seorang rasul, seorang nabi, seorang rasul, utusan Allah Subhanahu wa taala. Ya, utusan Allah Subhanahu wa taala, masih bekerja dan cari rezeki dengan tangan sendiri. Berarti kalau kita boleh jadi nabi? Oh, tak boleh. Boleh jadi rasul? Tak boleh para jemaah sekalian. Ya, kalau kita ada pangkat punya orang yang mempunyai kedudukan, ya, jangan kita bangga, jangan kita bahagia, jangan kita rasa kita ini orang yang berkedudukan tinggi. Tetapi apa para jemaah sekalian? Usaha dengan tangan kita sendiri, usaha dengan tenaga kita sendiri, usaha dengan kerja kita sendiri. Hakadha, begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Baik, seterusnya para jemaah sekalian, hadis yang keempat. Wa anhu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, dari Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kana Zakaria alaihi salam najjara, adapun Nabi Allah Zakaria alaihi salam, dia itu adalah seorang najjar. Apa najjar? Tukang kayu. Ya, tukang kayu. Tukang kayu ni apa para jemaah sekalian? Satu, kita fahamlah tukang kayu ni apa. Lagi satu, Nabi Allah Zakaria tukang kayu, berarti tukang kayu dia bekerja para jemaah sekalian. Ya, bekerja, ambil kayu, mungkin dia jual kayu untuk mencari rezeki. Begitu dia para jemaah sekalian. Sama juga seperti hadis yang ketiga Nabi Daud, hadis yang keempat Nabi Zakaria. Semua nabi-nabi ini bekerja. Nabi SAW kerja tak? Kerja. Nabi jaga kambing, pengembala kambing, aghnab. Nabi SAW jaga kambing para jemaah sekalian. Bahkan Nabi SAW mendapat gelaran Al-Amin, orang yang dipercayai. Ya, waktu kat mana? Waktu di Mekah para jemaah sekalian. Bahkan dalam tarikh, dalam sirah nabawiyah diperjelaskan orang-orang Mekah itu kalau mereka keluar dari Mekah untuk berdagang ke Syam, mereka akan amanahkan ladang kurma mereka, hayawan ternak mereka,
harta mereka, tanah mereka, rumah mereka, amanahkan kepada Nabi, Nabi yang jaga para jemaah sekalian. Nabi yang jaga. Lihat, ini sifat amanahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan bila mereka balik ke kampung, terkejut mereka lihat, ya, ladang kurmanya semua hijau, cantik, kurmanya berbuah, ladang kambingnya, ladang untanya semua gemuk-gemuk, sihat-sihat, tanah mereka semuanya bagus, tak ada pun yang tak ada pun yang rosak. Lihat, berarti apa? Nabi bekerja para jemaah sekalian. Zaman sekarang orang tidak mau bekerja. Zaman sekarang, ya, zaman sekarang semua nak dapat dengan balas, semua nak dapat dengan free. Tadkhulul jannah laisa bil balash. Masuk syurga tu bukan dengan free. Tadkhulul jannah bi'amalin salih, ya, dengan amalan yang betul, dengan amalan yang ikhlas. Tak boleh suka-suka para jemaah yang dirahmati Allah. Lihat, ya, sering saya jelaskan dalam pengajian-pengajian, Nabi SAW menasihatkan kita apa? Kita nak masuk syurga dengan selamat, nak masuk syurga dengan salam, ya, dengan baik, ya, kena buat perkara-perkara. Apa dia? Satu, Nabi jelaskan, ya, at'imut ta'am. Ya, kongsi barang makan. Barang makan bukan hanya yang maksud kita makan. Orang susah tolong. Ya, muliakan tamu. Itu dia. Ya, kita sebut tamu para jemaah sekalian, masya-Allah. Wasala ilaina al-alim al-alama Syekh Ahmad Baghdadi dari Mesir para jemaah sekalian, masya-Allah. Ya, nanti kita minta insya-Allah di ikhtitam ad-dars insya-Allah natul berdoa minhu, masya-Allah, ya. Pelajar-pelajar Singapura yang belajar dekat Azhar, ya, Lailatul Jumaah, malam Jumaat selalu datang dia punya kelas para jemaah sekalian. Ya, ini orang alim besar ini, masya-Allah. Saya panggil duduk sebelah saya tak mau. Lihat, ini dia tawaduk para jemaah, masya-Allah. Ya, masya-Allah. Nabi jelaskan at'imut ta'am. Lepas tu Nabi jelaskan apa? Wasilul arham. Ya, sambung silaturahim. Jangan suka berbelah, jangan suka berbalah. Jangan suka jidal. Jangan suka apa? Gital, bunuh-membunuh antara satu dengan yang lain. Jangan ada hasad, jangan ada hikid. Tak mau. Ya, tasamuh. Macam mana besar sekalipun kesalahan orang tersebut, sudah. Ya. Maafkan, tak apa. Ini ajaran Nabi SAW. Wasilul arham. Dan Nabi jelaskan lagi apa? Ya, at'imut ta'am, wasilul arham, wasallu bil laili wan nasu niyam, kata Nabi SAW. Dan ibadahlah kamu di tengah malam, dan tatkala manusia itu tidur. Disuruh Nabi SAW mengajar kita untuk jaga malam. Malam tersebut hidupkan dengan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, dengan sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Disuruh kita tinggalkan itu tilam, katil, tinggalkan. Allah sebut dalam Al-Quran, tatajafa junubuhum anil madaji'. Yad'una, ya, apa, orang yang korbankan tilam dia, bantal dia, tempat tidur dia, kerana takut kepada Allah Subhanahu wa taala, beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu dia. Allah sebut di dalam Al-Quran. Berapa banyak zaman sekarang orang yang hiaskan malam itu dengan bersujud kepada Allah. Berapa banyak zaman sekarang orang yang pada waktu malamnya Allahu Akbar, qiyamul lail. Berapa banyak orang-orang zaman sekarang yang membaca Al-Quran, tilawatul Quran, walaupun dengan satu muka surat. Berapa banyak zaman sekarang, ya, orang banyak tinggalkan amalan-amalan seperti ini. Dan akhir sekali Nabi jelaskan, at'imut ta'am, wasilul arham, wasallu bil laili wan nasu niyam. Terakhir, hujung kali, tadkhulul jannah bisalam. Maka masuklah syurga dengan selamat. Berarti ada dua macam. Satu, masuk syurga dengan tak selamat.
Macam mana masuk syurga dengan tak selamat? Kena proses dulu para jemaah sekalian. Kena celup dulu dekat dalam. Kena berus dulu para jemaah sekalian. Ya, mungkin cuci dengan Dynamo ke Clorox ke macam mana ke, baru lepas tu masuk syurga. Ada lagi satu, ya, tadkhulul jannah bis salam. Nak masuk syurga dengan salam, mesti buat at'imut ta'am, mesti buat wasilul arham, mesti buat wasallu bil laili wan nas niyam, baru boleh tadkhulul jannah bis salam. Tak akan dapat seseorang itu tahu-tahu at'imut ta'amnya tak ada, wasilul arhamnya tak ada, wasallu bil laili wan nas niyamnya tak ada, tahu-tahu nak tadkhulul jannah bis salam. Tak ada. Ya, sahih habib, masyaallah. Masyaallah. So, ingat para jemaah sekalian, so it's not easy. Ya. Nowadays people take things for granted. The most important, I pray 5 times. Inshallah, I go to heaven. Who said so? When you finish praying Fajar, Dhuhr, Asar, Maghrib, Isya, do you receive any WhatsApp from Malaikat Jibril that your salah is maqbul? La, masih. Ya. Ya bahtukum hasala WhatsApp min Sayyidina Jibril. Idza hasala WhatsApp min Malaikat Maut, la haula wala quwwata illa billah. Hakadha para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Masya Allah, Masya Allah. Ya, subhanallah, subhanallah. Baik para jemaah sekalian, kita tinggal lagi beberapa minit saja nak masuk waktu Isya. Tinggal lagi berapa minit? Tinggal lagi 3 minit nak masuk waktu Isya, ya. Bagi makna salat terdegai ila waktu Isya, insyaallah natlub al-barakah min al-alim al-allamah da'i ila Allah Syekh Ahmad Magdi lil ikhtitam bid-du'a insyaallah. Fadhil fadhil al-alim. Fadhil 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 fadhil. اختتام بالدعاء. تفضل. برحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك ونتوجه إليك بنبيك محمد صلى الله عليه وسلم أن تفتح علينا وعلى طلاب العلم وعلى أحبابنا والحاضرين جميعا والغائبين فتوح العارفين بك وتفقهنا وإياهم في الدين وتعلمنا وإياهم التأويل وتجعلنا وإياهم من العلماء العاملين المخلصين الصادقين الثابتين على المنهج القويم. اللهم كما أنعمت علينا بالإسلام فزدنا منه، وكما أنعمت علينا بالإيمان فزدنا منه، وكما أنعمت علينا بالعافية فزدنا منها، وكما أنعمت علينا بالعمر فبارك اللهم لنا فيه. اللهم اجعل مستقر العلم النافع قلوبنا ومستقر أربابه ديارنا. اللهم اجعل مستقر المعرفة بالله قلوبنا ومستقر أربابها ديارنا. اللهم اجعل مستقر اليقين التام قلوبنا ومستقر أربابه ديارنا. اللهم اجعل مستقر الورع الحاجز قلوبنا ومستقر أربابه ديارنا. اللهم إنا في قبضتك حيثما كنا، فلاحظنا بعين عنايتك حيثما كنا. اللهم إنا في قبضتك أينما كنا، فلاحظنا بعين عنايتك أينما كنا. اللهم إنا في قبضتك حيثما كنا وأينما كنا، فاجعلنا في رحمتك حيثما كنا وأينما كنا. اللهم لا ترنا بوجه مؤمن ذلة ولا بوجه كافر عزة ما أبقيتنا. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة
واجعلنا للمتقين إماما وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. الحمد لله والحمد لله سبحانه وتعالى Allah dari bumi Mesir, Ardul Kinanah, Masya Allah, buminya Imam Sayyidina Husain radhiyallahu anhu, buminya Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu, buminya Imam Sayyidina Zakaria Al-Ansari radhiyallahu anhu, buminya para aulia, ya, buminya para anbiya, Ardul Kinanah, Masya Allah. Kita ucapkan ahlan sahla akramakumullah wa jazakumullah khair ala hudurukum di Masjid Al-Abdul Razak, ya, wa hudurukum ala darasatina alhamdulillah, wa insyaallah ta'ud maratan thani ila Singapura insyaallah, ya. Mudah-mudahan dapat datang lagi ke negara kita Singapura insyaallah. Akhir kalam, waktu isya pun dah masuk. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.